Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kali ini saya ingin berkongsikan tentang cara-cara untuk melakarkan rajafasa bulan apabila matahari berada di sebelah kiri. Jadi seperti mana yang kita maklum, bulan yang berada paling hampir dengan matahari merupakan fasa yang pertama, iaitu fasa anak bulan. Jadi kita lorekkan keseluruhan bahagian bulan. Bulan akan bergerak mengikut arah lawan jam. Jadi fasa bulan yang seterusnya merupakan fasa bulan sabit baru. Seterusnya fasa bulan separa baru. Dan fasa seterusnya merupakan fasa bulan hampir purnama baru. Seterusnya fasa bulan purnama. Selepas fasa bulan purnama, ini merupakan fasa bulan hampir purnama lama. Seterusnya fasa bulan separa lama. Dan akhir sekali, ini merupakan fasa bulan sabit lama. Sekian sedikit perkongsian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat berjumpa.